Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kita sambung balik kitab tafsir kita, Tafsir Az-Zahar jilid kelima, karangan Dr. Hamka lah. Kita masih baca surah Yusuf ayat ke-7 sampai ke ayat 14 ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. لقد كان في يوسف لقد كان في يوسف وإخوته آية للسائلين. Sungguhnya Allah pada Yusuf dan saudara-saudaranya itu beberapa tanda bagi orang yang bertanya. Ayat ke-8. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Ingatlah tak kala mereka berkata, sungguhnya Yusuf dan saudaranya lebih dicintai oleh bapa kita daripada kita. Padahal kita ini banyak. Sungguhnya bapa kita ini adalah di antara dalam kesihatan yang nyata. Dapat ayat ke-9. Uqtulu Yusuf wa atrahuhu أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Bunuhlah Yusuf. Atau buangkan dia ardai ke satu bumi supaya untuk kamu saja wajah ayah kamu. Yakhlu lakum wajhu abikum. Dan jadilah kamu semuanya sudah itu kaum yang soleh. Takunu min ba'dihi qauman salihin. Ayat ke-10. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. Berkata seorang yang berkata dia antara mereka. Janganlah kamu bunuh Yusuf, la taqtulu Yusuf, tapi buanglah dia ke dalam dasar sumur. Wa alquhu fi ghayabatil jub. Dasar sumur ghayabatil jub, supaya dia dipungut oleh sebagai orang yang lalu jika kamu mau mengerjakannya. Yaltaqithu ba'du sayyarah in kuntum fa'ilin. Ayat ke-11. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf wa innahu lanasihin. Mereka berkata, ayah kami, mengapa engkau tidak percaya ma laka la ta'manna, tak percaya pada kami dari hal Yusuf, padahal kami sungguh ikhlas menjaganya. Wa inna lahu lanasihun. Ayat ke-12. Arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Kirimkanlah dia bersama kami besok makan-makan dan bermain-main. Sungguhnya kami akan menjaga dia. Ayat ke-12 lah. Esok ghadan yarta', makan-makan, wa yal'ab, main-main lah. Ayat ke-13. Qala inni la yahzunni an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum 'anhu ghafilun. Dia menjawab, sungguhnya sedih hatiku akan kamu bawa dia, la yahzunni an tadhhabu bihi, dan aku takut dia akan diterkam serigala. Wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu, sedangkan kamu lalai daripadanya. Wa antum 'anhu ghafilun. Ayat ke-14. Qalu la in akalahu adh-dhi'bu wa nahnu 'usbatun inna idzan la khasirun. Mereka berkata, jika dia terkam serigala sedangkan kami ini banyak, sungguhlah kami orang rugi. Wa nahnu 'usbatun, sedangkan kami banyak dah, usbah dah. La idzan la khasirun, sungguhnya kami orang rugi. Persoalan Yusuf dan saudaranya, sesungguhnya adalah pada Yusuf dan saudara-saudaranya itu berapa tanda bagi orang bertanya. Ayat ke-7. Artinya dalam kisah penghidupan Nabi Yusuf, perasaannya dan penderitaannya terutama dimulai dengan kekeruhan hubungan di antaranya dengan saudara-saudaranya. Semuanya itu adalah menjadi tanda-tanda atau bukti-bukti bagi orang yang sudi mendidik, berfikir, sudi bertanya. Sebab hidup itu tidak lain adalah hubungan di antara pertanyaan dan jawapan, tanya jawab, soal jawab. Dengan menyelidiki mata-mata rantai dari apa yang dilalui oleh Nabi Yusuf dalam kehidupannya, dapatlah bertambahnya iman kita kepada kekuasaan Allah
Bahasanya kehidupan manusia dalam dunia ini bukanlah semata-mata mata rantai dari serba kebetulan, bukan kebetulan benda tu. Ada perancangan Allah. Bukan kebetulan. Semuanya menambahkan iman kita akan kekuasaan Allah, kehebatan Allah, kecerdikan Allah, hikmah Allah. Capai kita jadi gini ke apa dah. Orang yang sudi bertanya akan bertanya kepada orang yang lebih tahu, lebih pandai, dan orang yang lebih pandai akan mengambil iktibar, pengajaran daripada hikmah ilahi dalam alam ini, apa yang berlaku dalam alam ini. Semuanya sungguh-sungguh membuat manusia akan jadi kagum. Pokok pangkal kisah ialah dengki saudara Yusuf kepada Nabi Yusuf. Kerana dia dengan saudara si ibunya Bunyamin lebih dicintai oleh sang ayah Nabi Yakub. Kalau bukan kerana dengki, nescaya mereka tidak akan sampai hati memasukkan adik kandung mereka ke dalam sumur tua. Lepas tu, tapi kalau sekiranya saudara-saudaranya yang lelaki itu tidak memasukkannya ke dalam sumur, ke dalam telaga, nescaya tidaklah Yusuf akan sampai dipungut oleh kafilah saudagar yang mengambil air di sumur itu dengan melemparkan timbanya. Tak kena ambil dah. Dan kalau dia tidak dikeluarkan oleh kafilah itu dari dalam telaga tersebut, nescaya dia tidak akan jadi budak, jadi hamba. Kalau sekiranya dia tidak naik, nescaya dia tidak akan dibawa ke Mesir dan jual orang kepada Raja Muda Mesir. Yang bernama Qatifah. Tak kena jual pula ke raja. Kalau dia tidak dibeli oleh Raja Muda Mesir, nescaya tidak ada orang besar yang akan mengetahui tampang dan bakat kebolehan yang ada pada anak ini Nabi Yusuf tu tak? Yang Raja Muda itulah yang mempunyai firasat yang baik tentang kemungkinan anak ini di belakang hari nanti, sehingga disuruhkannya isterinya memelihara anak ini baik-baik dan menyengelarakannya dengan sepatutnya sampai ada niatnya hendak memungutnya saja jadi anak angkat. Sampai tahap tu dia kata budak ni ada bakat ni lah. Dan kalau sekiranya dia tidak tinggal dalam istana indah Raja Muda, nescaya si muda beliau Yusuf tidak akan mendapat ujian keteguhan iman dan peribadi dalam zaman pancaroba. Demikian rupa yang kalau di waktu itu dia sampai jatuh, tamatlah riwayatnya buat selanjutnya kalau terlepas ujian zina apa. Dah rugi, lepas jaya besar. Dan kalau bukanlah kerana keteguhan hatinya dan imannya sehingga tidak sampai jatuh ke lembah perzinaan ke apa dah, tentu dia tidak akan dipenjarakan. Dan kalau dia tidak masuk penjara, tentu dia tidak akan bertemu dua orang pegawai istana yang meminta takbirkan mimpi mereka. Tak jumpa pula orang dari penjara dah. Orang yang minta takbir mimpi dia. Dan kalau kedua pegawai istana itu tak meminta ditakbirkan mimpi mereka dah, masuk jauh tapi tak caw ke mimpi dah, nescaya Yusuf tidak mendapat kesempatan yang sebaik itu buat mengadakan dakwah tentang keesaan Tuhan dalam penjara. Kalau minta nak mimpi, tanya takbir mimpi, ya dakwah dulu. Dan kalau seorang di antara pegawai itu setelah keluar dari penjara itu tidak mengetahui lebih dahulu bahawa ada seorang ahli takbir mimpi dalam penjara, tentu akan masyghul dah isi istana seluruhnya dah. Kata tak okey. Cerita orang hak tahu Nabi Yusuf ni pandai takbir mimpi, pakai ada urusan saja tak tahu nak apa dah. Raja-raja dah, pemerintah rakyat tak tahu sesuatu nak apa dah. Kerana tidak seorang jua pun ketika itu yang sanggup memberikan takbir mimpi baginda. Dan kalau raja tidak bermimpi, belum diketahui entah apabila orang tahanan yang malam itu akan dikeluarkan dari dalam penjara. Mungkin Nabi Yusuf tak pasu dah, tak tahu keluar daripada penjara, kata mimpi aja dah. Yang telah terbenam dalamnya bertahun-tahun, jadi orang tahanan tidak diperiksa perkaranya, tidaklah akan dikeluarkan, buat langsung diangkat menjadi Raja Muda Mesir. Dan kalau tidaklah dia yang diangkat menjadi Raja Muda, malapetaka besarlah yang akan menimpa Mesir kerana kelaparan. Kalau Nabi Yusuf bukan Raja Muda, kata panggil menteri lah kita kata dah. Kata angkat jadi menteri Nabi Yusuf ni, nescaya Mesir tu kerajaan dia akan runtuh kerana kelaparan, kerana bencana 7 tahun ke macam-macam kita cerita dah. Kelaparan lah rakyat-rakyat Mesir. Jadi sampai itu kalau bukanlah dia yang jadi Raja Muda ataupun menteri di waktu itu, tidaklah akan dapat Yusuf memindahkan keluarga Yakub dari desa Kanaan yang mulai menderita susah kerana kekurangan makanan ke negeri Mesir yang beliau sendiri berkuasa mengatur sandang pangannya dah. Nabi Yusuf sendiri yang kontrol, yang urus. Dan dengan memindahkan keluarga Yakub ke Mesir itu, bertemulah dia kembali dengan ayah yang dicintainya dan dengan ibu dari saudara-saudaranya, kakak dari ibunya yang telah mati dah. Adik-beradik dah. Gitulah dah. Kakak itulah kakak mak dia, mak tiri dia tu kakak mak dia dah. Gitu pasal nikah tu, lepas tu baru nikah tu lah.
Meskipun dahulu ibu tirinya dan kakak-kakak yang lain rata-rata benci kepadanya, dia telah dapat membalas budi buruk dengan budi yang baik, dan berlakulah apa yang di waktu kecilnya usia 12 tahun pernah tergambar dalam mimpinya, bahawa sebelah bintang iaitu saudara-saudaranya, dan matahari iaitu ayahnya, dan bulan iaitu ibu tirinya, semuanya datang bersujud di hadapannya. Matahari itu ayah dia bulan. Lepas tu dia bintang ni tak. Sebelah bintang tu saudara dia lah. Matahari dia bulan tu ayah dia. Mak tiri dia kan. Semuanya datang bersujud di hadapannya menurut tradisi orang Mesir di kala itu terhadap sang raja ataupun raja muda . Meskipun Yusuf sendiri tidak mahu menerima persujudan itu, bahkan ditariknya tangan ayahnya dan ibu tirinya diperanaikan. Dimuliakannya keduanya duduk di atas singgah sana . Dan dia sendiri duduk di bawah singgah sana Nabi Yusuf. Tetapi demikianlah tawaduk pula Nabi Yaqub. Dia sujud kepada Yusuf. Sujud ni mungkin sujud tu cara dia lah . Maka rantai yang bersambung sejak dari dalam sumur tua dari telaga tu sampai dia singgah di istana Raja Muda, langsung masuk penjara Raja Muda ke menteri. Kita kata tak? Akan kemudian naik ke istana singgah sana Raja Muda. Dia menang ke menteri dah. Raja Muda yang dia gantikan, menteri yang dia gantikan, lalu menyelesaikan apa yang kusut di antara dia dengan saudara-saudaranya atau yang keruh kembali jernih. Semuanya itu adalah ayat belaka, tanda-tanda belaka, dan semuanya adalah tanda-tanda yang jelas tentang maha kayanya Allah Ta'ala, maha berkuasanya, maha bijaksananya, maha pengatur yang maha bijaksana Allah Ta'ala. Bahkan manusia ini hanya berjalan di atas rel kereta api yang ditentukan olehnya. Kita ikut je lalu itu . Kewajipan manusia ialah berwaspada, terus menjaga jiwanya. Jangan sampai jauh daripada Tuhan yang mengatur perjalanan hidupnya itu. Demikianlah terjadi pada Nabi Yusuf. Dan demikian pula yang terjadi pada semua kita manusia. Bukan Nabi Yusuf saja kita pun gitu juga. Cuma Nabi Yusuf ni sebagai pengajar . Kita mikir, kalau kita fikir molek serupa kita dengan Nabi Yusuf. Ada sebab Allah capek kita ngaji pas Jepur ke mana ke. Wataniyah ke apa ke dah. Farif Petraga apa semua tu ada hikmah dah. Cubalah kita tilik dan tinjau kembali qasas atau jejak langkah yang pernah kita lalui di dunia ini. Kerap kalilah kita mengalami bahawa apa yang kita rencanakan tidaklah menjadi. Kita rencana jadi gol ni tak jadi, nak jadi engineer tak jadi . Dan tidak kita rencanakan itulah jadilah. Kita rancang aja jadi benda lain, capek jadi benda lain. Semuanya itu adalah ayat tanda-tanda . Supaya kita mikir semuanya itu adalah tanda dari adanya Allah Ta'ala, sang pengatur yang hebat. Dengan demikian terjawablah pertanyaan orang yang ingin bertanya tentang persoalan hidup Nabi Yusuf pada khususnya dan manusia pada umumnya, dan akan bertambah percayalah orang yang percaya tentang adanya takdir ketentuan Allah, dan tidak ada dalam dunia ini satu hal yang terjadi dengan semata-mata kebetulan. Yusuf dan saudara-saudaranya, ingatlah tak kala mereka iaitu Yusuf, saudara-saudara Yusuf berkata, sungguhnya Yusuf dan saudaranya lebih dicintai oleh bapa kita daripada kita, padahal kita ni banyak abang ada adik-beradik kita ni alik mak hak tua lagi dah. Aman adik-beradik dah. Jadi cari saya ke anak hak mak lain dah, mak tinggi dah. Adik-beradik tinggi dah. Sebagai telah dimaklumi di atas tadi, ibu Yusuf telah meninggal dunia setelah baru saja melahirkan anaknya yang paling bungsu iaitu Bunyamin. Ibu Yusuf hanya melahirkan 2 anak saja iaitu Yusuf dan Bunyamin itu. Lantaran kedua-dua anak ini sudah piatu lah. Tak ada mak dah. Kasih ayahnya Nabi Yaqub lebih tertumpah kepada yang berdua ini. Anak lelaki yang lain 10 orang banyaknya. Kerana yang berdua dilebihkan dan mereka merasa kurang diperhatikan, mereka bercakap-cakap sesama mereka, dan dengan isterinya mereka merasa senasib, lalu mengombro lah, ngepek ke pok dia lah. Satu gerombolan itu dinamai dalam bahasa Arab usbah. Dalam percakapan sama sendiri itu ayah kandung mereka tuduh tidak adil pada anak-anak lah. Padahal apalah yang diharapkan dari 2 anak yang masih kecil-kecil itu jika dibandingkan dengan 10 anak lelaki yang lebih besar, yang boleh tupai dah, boleh anak-anak besar ni boleh tupai, boleh tolong mak pok dah, boleh nane, boleh tolong mak pok dah. Kerana menurutkan perasaan hati emosi, berkatalah mereka selanjutnya, sungguhnya bapa kita ini adalah dalam kesatan yang nyata. Ujung apa pok dia Nabi jadi sesak dah, nak kata boleh dah.
Anak Nabi, katakan Nabi dah. Mereka telah menuduh ayah mereka sesat dalam menempuh hidup. Sepatutnya lah kepada mereka menumpukan kasih sebab mereka lebih banyak dan lebih besar dari Yusuf dan Bunyamin. Boleh tupai ada kata dah, enam orang di antara mereka lebih tua usianya dari Yusuf dan Bunyamin. Tapi latar belakang hal ini sudah jauh. Mertua Yakub yang bernama Laban adalah pamannya sendiri, pak saudara sendiri lah. Beliau mempunyai dua anak perempuan iaitu Leah dan Rachel. Dia yang lebih tua tetapi kurang cantik. Sejak bersemula hati Yakub telah tertarik pada Rachel yang lebih muda. Tapi mertuanya bernama Laban itu ketika berkahwin telah menyodorkan Leah yang kurang cantik itu sehingga Yakub merasa tertipu oleh pak saudara dia sendiri. Padahal mas kahwin mengembalakan lembu dan kambing pamannya selama 7 tahun telah disetujuinya. Maka untuk menghindar kekacauan keluarga, 7 hari setelah Yakub kahwin dengan Leah, pamannya menyerahkan pula anaknya seorang lagi. Rachel buat dikahwini oleh lagi Yakub. Tak tahulah masa tu boleh kali tak. Dah. Syariat masa tu. Maka berlakulah dalam syariat Nabi Yakub bahawa boleh mengahwini dua orang bersaudara sekaligus. Adik-beradik. Itu boleh. Tapi meskipun dia si kakak rupanya tidak cantik dan kurang berkenan di hati Yakub, dengan dialah Yakub mendapat banyak anak lelaki sampai berenam. Rachel lama sekali baru dapat anak, lambat boleh anak ni. Anak Rachel yang pertama ialah Yusuf. Yang kedua Bunyamin. Setelah Bunyamin lahir, Rachel pula meninggal dunia ni. Lantaran itu maka sejak awal lagi sudah nampak tidak amannya perasaan dalam rumah tangga itu. Meskipun kedua perempuan itu bersaudara kandung, dia merasa lebih berhak sebab dialah yang lebih tua dan dia yang banyak memberi anak bagi Nabi Yakub. Dan pada mulanya dia mengira bahawa adiknya Rachel itu mandul. Setelah dia beroleh anak, kedengkianlah timbul. Setelah dia meninggal, dunia sudah melahirkan anak yang kedua. Leah dan anaknya merasa suatu tekanan telah hilang. Tetapi setelah kasih Yakub tertumpah kepada kedua anaknya yang kepiatuan itu, kedengkian timbul kembali, maka keluarlah penyesalan mereka pada sang ayah yang dituduh berat sebelah tidak adik pada adik-beradik lebih mencintai Yusuf dan seterusnya Bunyamin. Adik-beradik tiri pula dah. Padahal kita lebih banyak ni orang yang si ibu ditambah lagi 4 orang anak-anak dilahirkan oleh gundik. Ada lagi adik-beradik lain lah. Adik-beradik hamba kita kata dah. Maka mesyuaratkanlah ketidakadilan ayahnya itu bersama-sama dan berbagai ragamlah fikiran yang dinyatakan. Di antaranya keluarlah satu usul yang keras. Bunuhlah Yusuf atau buangkanlah dia ke satu bumi. Pangkal ayat ke-9. Supaya diambil salah satu dari dua sikap, pertama dibunuh, disingkirkan sama sekali dari dunia ini, atau kalau itu dipandang terlalu keras, maka singkirkanlah saja dia jauh-jauh ke satu bahagian bumi yang tidak akan diketahui oleh ayah. Niscaya tempat pembuangan itu salah satu pasti kejadian. Pertama, dia mati kelaparan dan atau dimakan binatang buas. Kedua, ada orang yang memungutnya. Kalau tidak diketahui dari mana dia, siapa keluarganya, tentu diambil orang jadi hamba lah, budak lah. Hamba lah. Menurut tafsir Al-Qurtubi, mereka mengadakan permuafakatan jahat itu ialah setelah sampai khabar angin pada mereka tentang mimpi Nabi Yusuf itu. Khabar angin sangatlah menambahkan sakit hati mereka. Sehingga yang mengusulkan supaya Yusuf dibunuh itu berkata kembali mengejek kalau mimpi itu memang ada, tentu dia akan dapat melepaskan diri. Yang mengusul supaya dibunuh itu menyambung katanya bahawa kalau jadi Yusuf dibunuh atau disingkirkan supaya untuk kamu saja wajah ayah kamu supaya empuk kita tak cara anak mati dia lah. Artinya kalau Yusuf sudah tidak ada lagi, tentulah ayah kita akan kembali menghadapkan mukanya kepada kita dan adiknya Bunyamin itu perkara gampang lah. Sebab dia tidak begitu membahayakan lagi bagi kedudukan kita sebab Nabi Yakub ni sayang lagi dengan Yusuf. Dan kalau Yusuf sudah dapat kamu singkirkan, kata Musa itu, selanjutnya jadilah kamu semuanya sudah itu kaum yang soleh. Dia buat juh lah. Tunjuk lebar lah. Jadi tak lebar lah. Nak. Ujung ayat ke-9. Artinya kalau maksud kita membunuh Yusuf atau menyingkirkannya buat selamanya dari mata ayah, dan dengan demikian wajah ayah pun telah mulai dihadapkannya kepada kita. Mari kita perbaiki hidup kita. Kita taubat daripada kesalahan yang besar itu dan semua kita sama berjanji akan menjadi orang yang soleh. Menurut catatan kitab Perjanjian Lama, kejadian fasa ketiga dia disebutkan anak Yakub itu, anak laki-lakinya dengan Leah 6 orang. Namanya Rubin, anak sulung. Yang kedua Simeon. Yang ketiga Lewi. Yang keempat Yehuda. Yang kelima Isakhar. Yang keenam Zabulon. Anak laki-lakinya dengan Rachel 2 orang, Yusuf dan Bunyamin. Anak laki-lakinya dengan Bilhah, Dayanglah hamba yang dihadiahkan isterinya Leah kepadanya 2 orang, iaitu Dan yang kedua Naftali. Dan anak laki-laki dengan Zilfa yang dengan Dayang, hamba yang dianugerahkan Rachel 2 orang, iaitu Gad dan Asher. Jumlah semuanya jadi 12 orang anak laki-laki.
Dalam stam sejarah keturunan nama anak perempuan tidak dihitung kerana anak dari anak perempuan adalah keturunan dari ayah suami anak perempuan itu. Sebenarnya suara terbanyak adalah pada pihak anak-anak Lea lah, yang anak orang lah, ditambah oleh anak-anak dari Bilha. Sedangkan suara dari anak-anak Zulfa dianggap suara yang mati lah, sebab kalau terang-terang mereka berpihak pada anak-anak yang dari Lea, mereka pun boleh dapat celaka pula lah. Adapun Benyamin tidaklah tahu-menahu dalam hal itu dah. Apatah lagi dia anak yang paling bongsu, lebih banyak dekat ayahnya sebagai Yusuf juga. Ada setengah ahli berpendapat bahawa anak-anak Yakub yang bertekad jahat pada saudaranya itu adalah nabi-nabi juga. Ada kata gitulah dah. Alasan mereka ialah surah kedua, surah Al-Baqarah ayat 136. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Ya'qub wal asbat. Katakanlah olehmu semua bahawa kami beriman kepada Allah dan kepada apa yang turunkan kepada kami dan apa yang turunkan kepada Ibrahim dan Ismail dan Ishak dan Yaqub. Atuk nenek mereka dah. Dan asbat keturunan mereka asbat dah. Surah Al-Baqarah ayat 136. Asbat itu kata mereka bererti keturunan lah. Nak cucu dah. Dalam keturunan itu tentu yang dimasukkan ialah keturunan Yaqub sebab disebut langsung sudah menyebutkan nama Yaqub. Tapi Imam Ibn Qasir dalam tafsirnya membantah pendapat ini dan penafsiran yang demikian dengan alasan bahawa tiadalah layak orang yang bersekongkol hendak membunuh saudaranya buat kemudian akan diangkat menjadi Nabi atau Rasul. Dianggap Nabi Rasul terpatut dah dah. Ini masalah juga ni jenis akad keturunan dah. Lalu ni kita tak kira habis ke apa dah. Akad keturunan ni tak kira lah benda khurafat lah, kubur lah, puja kubur lah dah. Cerita karut marut lah, nampak jadi Nabi lah, mati gini pelik-pelik. Yang qazah dan macam-macam cerita tu. Kalau kita pakai keturunan agak berat lah macam ni. Tidak bermakna keturunan Nabi agak baik belakang. Saya penulis tafsir Az-Zahar yang daif lagi ilmunya ini menyokong pendapat Ibn Katsir bahawa saudara-saudaranya Yusuf dia bermaksud jahat itu tidaklah menjadi nabi-nabi pula sebagai ayah, nenek dan datuk dan moyang mereka. Dah. Jadi Ibn Katsir kata bukan nabi lah dah. Kesaksian saya adalah dalam Quran sendiri surah kedua surah Al-Baqarah ayat 104 yang menerangkan bahawa setelah Nabi Ibrahim lulus dari berbagai-bagai ujian Allah, lalu semuanya dicubai dengan berbagai-bagai ujian oleh Allah dan semuanya itu telah dilaluinya dengan sempurna. Artinya dia lulus dari sekalian ujian itu dengan selamat. Nabi Ibrahim dia angkat jadi Nabi pun ada ujian dah. Dan dia berjaya, baru boleh kata Nabi dah. Aku tak berjaya juga. Keturunan Nabi pun gitulah manusia belakang. Kemudian setelah lepas dengan selamat dari segala ujian itu, dia pun diangkat oleh Allah menjadi imam ikutan bagi seluruh manusia. Lalu beliau bermohon wa min zurriyyati iaitu supaya keturunan-keturunan beliau pun diberi pula kehormatan yang tinggi itu menjadi imam bagi manusia. Nabi Ibrahim minta dah. Maka Tuhan telah memberikan jawapan yang tegas bahawa janji Allah itu tidak akan mencapai kepada orang-orang yang berbuat zalim, berbuat aniaya. Tapi Allah jawab dah. Walaupun keturunan Nabi Ibrahim tu hebat keturunan Nabi ni. Tiba kalau buat zalim, buat dosa, apa nak? Allah tak kira dia tu sebagai imam ikutan manusia, tak boleh jadi Nabi, tak jadi Rasul ni. Maka jawab Tuhan yang setegas itu telah menutup pintu bagi saudara-saudara Yusuf itu akan menjadi Nabi atau Rasul. Padahal keturunan-keturunan mereka yang tidak zalim di belakang mereka, banyak juga yang diangkat Tuhan menjadi Rasul dan Nabi. Dia keturunan buat tak betul pun. Kalau jujur, Allah angkat jadi Rasul Nabi dah. Maafkanlah saya jika saya katakan bahawa pendapat saya untuk menguatkan pendapat Ibn Katsir ini yang didapati kerana menyelidiki ayat 104 surah Al-Baqarah itu tidak saya temui pada tafsir-tafsir besar yang ada dalam tangan saya sekarang. Ibn Jarir, At-Tabari, Ibn Katsir, Fathul Qadir, Al-Khazin, Al-Qurtubi, Al-Zamakhsyari, Al-Qasimi, Al-Maraghi, Al-Manar, Al-Jawahir, Tantawi Jauhari lah. Dan Syed Qutb tak ada belaka cerita pasal ni lah. Sebab itu pada pendapat saya sekarang ini, penafsiran saya ini adalah pendapat saya sendirilah. Tapi jika ada bertemu dengan tafsir yang lain lagi, nyatalah saya salah sangka dan dengan demikian bukanlah saya membangga melainkan bersyukur saja. Pendapat dia kira kuat tak? Kalau perlu ulama besar ni tak cerita, dia kata bersyukurlah, alhamdulillah dah. Ibn Ishaq telah mengungkapkan tanggapan beliau tentang maksud jahat saudara-saudara Yusuf itu dengan kata-kata yang mengharukan. Kata beliau, semuanya telah bersekutu hendak mengerjakan suatu perbuatan yang amat besar dosanya, iaitu memutuskan silaturahim, mendurhakai kepada ayah, durhaka kepada ayah, dan tidak ada perasaan belas kasihan kepada seorang anak kecil yang mesti perlu bimbingan, tidak pula bersalah, tidak rasa bersalah dan dosa kepada seorang tua yang telah dekat dengan liang kubur dia.
yang punya hak untuk dihormati dan diistimewakan, dan betapa pula pentingnya orang tua ini di sisi Allah. Ayah pula, ayah juru pula, tok guru terlebat. Disertai anak seorang tuan terhadap puteranya. Hendaklah mereka pisahkan di antara anak kecil itu dengan ayahnya yang sangat mencintainya, padahal dia sudah tua dan telah lemah lunglai tulangnya. Betapa pula kedudukannya di sisi Allah. Ia tinggi tak beserta anak kesayangan yang masih kanak-kanak itu tak. Seorang anak yang masih belum mengerti apa-apa, tak bersalah dah. Lemah dan kecil masih memerlukan tangan lembut ayahnya dan perlindungan ayahnya. Moga-moga diampuni Tuhanlah mereka itu, sebab Allah adalah Maha Pengasih. Lebih dari sekalian orang yang kasih, sungguh mereka telah memikul tanggungjawab di atas suatu perbuatan yang amat mengeri. Demikianlah penyair Ibn Ishaq. Tambahan lagi. Menjadi lebih besar lagi tanggungjawab ini setelah mereka membuat janji kalau adik mereka telah dibunuh atau disingkirkan dan ayah mereka telah menaruh perhatian kepada mereka. Mereka akan tunjuk-tunjuk bertaubat. Mereka akan jadi orang soleh. Mana boleh begitu? Jadi orang soleh gapo dah. Raja wawa dah. Macam bukan menyesal dah. Terperasakan bahawa ayah mereka akan menghadapkan muka pada mereka kalau Yusuf telah dibunuh atau disingkirkan adalah perasaan yang selalu salah pada orang yang ingin berbuat jahat. Malahan, kalau sampai Yusuf mati atau hilang sekalipun, akan bertambahlah jauh hati ayah mereka dari mereka, bukanlah bertambah lekat dan dekat. Inilah telah diperingatkan oleh Yakub pada Yusuf. Tak kala dia menceritakan mimpinya itu bahawasanya syaitan adalah musuh besar bagi manusia, maka syaitan itu boleh saja memasukkan pengaruhnya kepada saudara-saudara Yusuf sampai mereka berbuat tipu daya yang jahat kepadanya. Tapi dalam kelompok 10 orang itu ada yang pula yang rupanya mempunyai fikiran dasarnya jahat juga, iaitu menyingkirkan Yusuf dari ayahnya juga. Tapi tak usahlah sampai dibunuh Nabi Yusuf dia. Hal ini dijelaskan oleh lanjutan ayat. Berkatalah seorang yang berkata di antara mereka, janganlah kamu bunuh Yusuf, tetapi buanglah dia ke dalam dasar telaga. Pangkal ayat 10. Artinya Allah seorang di antara mereka yang berkata, tapi tidak dijelaskan siapa yang berkata itu. Sebagaimana tidak pula disebutkan siapa nama yang mengusulkan pertama tadi, supaya Yusuf dibunuh saja. Kerana maksud Al-Quran bukanlah menekan kepada nama yang berkata, melainkan pada intisari dan pengajaran yang tersebut dalam kisah tersebut. Orang yang berkata yang tidak disebut namanya ini mengusulkan. Tak usah Yusuf dibunuh, masukkanlah saja ke dalam telaga. Ada satu macam telaga yang luas dan dalam, air dia tergenang di bawah, tapi di tepi ada pasir atau batu. Sumur itu namanya Jub. Batul Jub. Artinya di dasar telaga yang gelap lah. Untuk merdekakan sumur semacam ini kepada ingatan kita, terkenallah saya akan sebuah cerita roman Eropah yang saya baca dikala saya masih muda belia. Itu cerita novel Genevieve de France. Tentang seorang gadis yang dipencetkan orang ke dalam sebuah telaga. Diuluri saja makanan tiap hari bertahun-tahun lamanya sampai dia besar dalam sumur itu. Kira seperti itulah Jub atau sumur yang diusulkan oleh si pengusul itu. Kemudian dilanjutkan usulnya. Dan alasan dari usulnya itu supaya dia dipungut oleh sebahagian orang yang lalu. Artinya moga-moga akan ada kelak kafilah yang lalu di dekat itu akan mengambil air sebab sumur itu ada airnya. Niscaya Yusuf dapat dipungutnya lalu dibawanya jauh dari negeri kita ini, entah ke Mesir, entah ke jurusan yang lain, jika kamu mahu mengerjakannya. Ujung ayat ke-10. Artinya jika kamu mengerjakan demikian, tersingkirlah Yusuf itu dari kita dan dari ayah kita sebab dia dibawa jauh. Dengan demikian terdapatlah 3 macam fikiran, yang hendak membunuh, yang hendak menyingkirkan ke tanah yang jauh, dan yang hendak membenamkannya masuk ke telaga. Kemudian pertemuan bubar. Kemudian mereka pun berkumpullah pulang, lalu mereka pergi menemui ayah mereka. Mereka berkata, wahai ayah kami, mengapa engkau tidak percaya pada kami dari hal Yusuf, padahal kami sungguh ikhlas menjaganya. Ayat ke-11. Inilah alasan mereka membujuk ayah mereka, mengapa ayah tidak mahu percayakan kami bergaul dengan Yusuf. Mengapa dia hanya dalam pelukan ayah saja, tidak dibebaskan bergaul-gaul dengan kami, padahal dia adalah adik kami, saudara kecil kami juga. Manakala kami akan menyia-nyiakan dia. Maka Yusuf pun banyak berubah dan banyak merenggangkan diri dengan saudara-saudaranya itu, terutama sejak ayahnya memberikannya nasihat supaya rahsia mimpi janganlah dibuka-bukakan pada saudara-saudaranya. Sehingga kian hari kian terasa kerenggangan itu. Kalau dia bermain, dia hanya bermain dengan saudara si ibunya yang paling kecil, Bunyamin sahaja. Kirimkanlah dia bersama kami besok, makan-makan dan bermain-main. Pangkal ayat ke-12. Percayakanlah dia kepada kami supaya dia jangan terkungkung di rumah saja. Biar dia melihat-lihat tamasya alam yang indah-indah. Bersama-sama kami saudara-saudaranya makan-makan, bermain-main, bersenda gurau. Sungguhnya kami akan menjaga dia. Ujung ayat ke-12.
Tak usahlah ayah khawatir sebab kami akan selalu menjaga dia. Kalau ada bahaya, kamilah yang akan membagarinya. Kerana kalau dia masih tetap dekat. Ayah saja selalu di rumah padahal dia anak lelaki, nescaya ketangkasan badannya tidak akan berkembang. Itulah usul yang mereka usulkan pada ayah mereka, Nabi Yaqub itu. Dia menjawab, sungguhnya sedih hatiku akan kamu bawa dia. Banyak lagi ke tak kita ni? Oh, tak lama dah. Sudah sikit dah. Pangkal ayat 13 dia membawa, sungguhnya sedih hatiku akan kamu bawa dia, sedih hatiku akan bercerai dengan dia, sedih sepi aku rasanya setelah badan tua ini. Anak yang kecil-kecil itulah penghilangkan kesepianku, apatah lagi hidupnya malang sebab ibunya tidak ada lagi. Dan aku takut dia akan terkam serigala sebab di tempat-tempat yang kamu akan bermain itu serigalanya banyak, binatang buas pun bermacam-macam. Jika serigala menjabar dia, tak ada di antara kalian yang akan sanggup menangkis, sedangkan kamu lalai daripadanya. Hujung ayat ke-13. Artinya apabila kalian telah asyik bermain kelak, adik kalian akan kalian lupakan kerana kalian hanya akan sanggup memeliharanya kalau dia masih di hadapan mata kalian. Sedangkan manusia tidaklah sunyi daripada lalai dan alpa. Az-Zamakhsyari menulis dalam tafsirnya, beliau telah mengemukakan dua keberatan. Keberatan pertama ialah bahawa beliau tidak akan tahan terpisah dari Yusuf walaupun sesaat. Kedua, beliau takut bahaya yang lebih besar kalau serigala menerkam dia. Mereka berkata, jika dia terkam serigala sedangkan kami ni banyak ramai ni, sungguhlah kami orang yang rugi. Ayat ke-14. Rugi di sini lebih tepat diartikan dengan percuma, sia-sia lah. Percuma lah, sia-sia. Kami ni sebanyak ni sampai 10 orang. Kalau sekiranya adik kami Yusuf seorang itu dapat terkam serigala. Kalau itu kejadian nyatalah bahawa kami ni pengecut dan tidak boleh dipercayai, tidak ada rasa tanggungjawab lah. Dapatlah kita rasakan sendiri bagaimana keadaan Nabi Yaqub pada masa itu. Anak-anak mendesak dengan bujukan dan rajuan. Dikemukakan alasan dapat membuat menahan Yusuf jangan dibawa. Mereka tolak alasan itu, akan dikatakan diri sangat kasih pada anak satu itu. Takut pula anak-anak 10 itu bertambah salah terima dah. Akan dikatakan diri merasa sangat sedih akan bercerai. Mereka menjanjikan akan segera dibawa pulang kalau telah selesai bermain-main. Dikemukakanlah ketakutan kalau Yusuf diterkam serigala. Mereka jawab bahawa hal itu tidak usah dicemaskan sebab mereka ramai. Sebab sampai 10 orang, percuma mereka banyak kalau bahaya serigala itu tidak dapat mereka tangkis. Akan menerkam adiknya. Kesedahannya meskipun hati enggan melepas. Orang tua tidak dapat bertahan lama lagi. Apatah lagi yang akan membawa ini adalah adik-beradik kandungnya belaka dah. Adik-beradik. Adik-beradik tipa adik-beradik. Maka dengan hati berat dilepaskannya lah mereka membawa Yusuf. Menulis Ibn Katsir dalam tafsirnya bahawa beliau berat melepaskan Yusuf itu bukanlah semata-mata kerana kasih orang tua terhadap anak kematian ibu atau piatu. Bahkan lebih dari itu, bahawasanya telah datang firasat pada jiwanya bahawa anak ini akan sangat penting di kemudian hari. Nur atau cahaya menubuah telah bersinar di wajah puteranya itu yang tidak terdapat pada putera-puteranya yang lain. Kecemasan beliau kalau Yusuf diterkam serigala, itu kecemasan yang selalu terdapat pada ayah yang telah tua terhadap semua puteranya telah terlompat dari mulutnya di hari itu. Terlepas katalah, kita sendiri kalau usia telah lanjut memang pencemas. Bagaimana Nabi Yaqub itu pula lah. Terlambat anak pulang dari waktunya, kita pun cemas. Kalau dia diterburuk mobil, ditepuh kereta dia, atau mendapat kesyarakat yang lain. Tetapi diterkam serigala ini lekat dalam fikiran anak-anak yang telah mengatur rencana yang amat berbahaya itu. Sampai mereka mengulangi lagi bahawa kalau Yusuf diterkam serigala, percumalah mereka yang banyak usbahnya. Ibn Katsir menceritakan lagi perkataan setengah tafsir bahawa ketika akan berpisah itu, Yaqub terus memeluk Yusuf dan menciumnya. Lalu mendoakan moga-moga dia selamat. As-Sudi menceritakan pula bahawa seketika masa di hadapan Yaqub, saudara-saudara Yusuf itu perlihatkan bahawa mereka kasih pada Yusuf. Di kembang-kembang, dibawa senyum. Tetapi baru saja lepas dari penglihatan orang tua itu, mulailah mereka melepaskan sakit hati kepadanya dengan maki-makian dan penghinaan. Kemudian mulailah ada yang memukul, menendang dan menyepaknya. Entah cerita. Wallahu'alam betul ke tak? Wallahu'alam. Subhanakallahumma hamdika. Subhanakallahumma hamdika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.